Assalamualaikum semua. Dalam video ini, cikgu nak terangkan subtopik 6.9 iaitu penyediaan garam. Kalau awak perhatikan gambar ini, ini adalah garam Himalaya. Adakah garam Himalaya larut dalam air? Adakah semua garam larut dalam air? Okey, garam ni dia ada dua jenis. Sama ada dia larut dalam air ataupun tak larut dalam air. Macam mana kita nak tahu yang mana larut dalam air dan yang mana tak larut dalam air? Tentulah melalui eksperimen. Okey. Jadi, kita akan lihat eksperimen 6.5. Tujuannya adalah mengkaji ketelarutan pelbagai jenis garam di dalam air. Penyataan masalah, adakah semua garam larut dalam air? Hipotesis. Sesetengah garam larut di dalam air, manakala sesetengah garam lagi tidak larut di dalam air. Pembolehubah dimanipulasikan jenis garam nitrat, sulfat, klorida, karbonat dan amonium. Maksudnya kita akan uji 5 jenis garam ini. Pembolehubah bergerak balas ialah ketelarutan garam di dalam air. Manakala pembolehubah dimalarkan ialah isi padu air, suhu air serta jisim garam. Baik, prosedur dia, langkah pertama, kita timbang 10 gram garam nitrat. Kemudian, kita masukkan garam tersebut ke dalam sebuah beaker. Setelah itu, kita masukkan 50 cm padu air suling. Kemudian, kita kacau. Kemudian, kita rekodkan pematian adakah garam ini larut ataupun tak larut. Setelah itu, kita uji pula garam-garam yang lain dan kita rekodkan pematian. Jadi, hasil daripada eksperimen tadi, kita dapat garam yang larut dalam air dan garam yang tak larut dalam air. Okey, sebelum tu, kita kena tahu dululah apakah yang dimaksudkan dengan garam yang larut dalam air. Baik, garam terlarutkan ialah garam yang larut di dalam air pada suhu bilik. Iaitu suhu bilik awak dah tahu 25 darjah Celsius. Itu adalah maksud garam terlarutkan. Manakala garam tak terlarutkan ialah garam yang tidak larut di dalam air pada suhu bilik. Awak kena hafal maksud garam terlarutkan dan garam tak terlarutkan. Jadual di bawah menunjukkan jenis garam dan ketelarutannya di dalam air. Kita lihat jenis garam pertama iaitu garam nitrat. Semua garam nitrat larut dalam air. Tak ada satu pun garam nitrat yang tak larut dalam air. Maksudnya, okay, apa-apa garam yang belakangnya nitrat larut dalam air. Contoh, natrium nitrat larut dalam air. Plumbum nitrat larut dalam air. Magnesium nitrat larut dalam air. Semua garam nitrat larut dalam air. Tak ada satu pun garam nitrat yang tak larut dalam air. Jenis garam kedua iaitu garam sulfat. Semua garam sulfat larut dalam air. Kecuali 3 sahaja yang tak larut. Iaitu plumbum sulfat, barium sulfat dan juga kalsium sulfat. Okey. 3 sahaja garam sulfat yang tak larut. Yang lain semua larut. Contohnya, natrium sulfat larut, magnesium sulfat larut, kalium sulfat pun larut. Hanya 3 sahaja yang tak larut. Jenis garam ketiga ialah garam klorida. Semua garam klorida larut dalam air kecuali 3 sahaja yang tak larut, iaitu mercury klorida, plumbum klorida dan juga argentum klorida. Selain daripada 3 ini, semua garam klorida larut dalam air. Jenis garam keempat ialah garam karbonat. Semua garam karbonat tidak larut dalam air. Semua garam karbonat tidak larut dalam air. Kecuali hanya 3 sahaja yang larut dalam air, iaitu natrium karbonat, kalium karbonat dan juga amonium karbonat. Selain daripada 3 ini, semuanya tak larut dalam
air. Dan jenis garam terakhir adalah garam amonium, natrium dan juga kalium. Di mana semua garam amonium, natrium dan juga kalium larut dalam air. Tiada satu pun garam yang ada unsur amonium, natrium dan juga kalium yang tak larut dalam air. Contohnya, kita ada garam amonium nitrat, dia larut dalam air. Amonium sulfat larut dalam air. Natrium klorida larut dalam air. Kalium karbonat larut dalam air. Semua garam yang depannya ada amonium, natrium dan juga kalium larut dalam air. Jadi, macam mana kita nak hafal jenis garam yang larut dan tak larut ni? Kalau nak hafal melalui jadual ni, agak susah. Okey. Untuk itu, dalam buku teks ni, dia dah sediakan cara macam mana kita nak hafal garam yang larut dan juga tak larut dalam air. Awak boleh gunakan kaedah seperti yang dinyatakan dalam buku teks ini, ataupun okay, saya nak tunjukkan kaedah lain, awak boleh guna juga. Cara kita nak hafal keterlarutan garam dalam air, awak kena hafal ayat ini, iaitu Nini nak sedia pakai baju cantik kalau Pah nak kahwin. Kemudian kita buat bulatan seperti ini, satu bulatan besar di tengah dan tiga bulatan kecil di sekelilingnya, di mana bulatan di tengah ni maksudnya garam yang terlarutkan. Okey. Kemudian macam mana kita nak isi ayat ini? Nini tu maksudnya nitrat. Kita tulis dekat sini. Nak tu kita tulis nak. Okey. Sedia pakai baju cantik, sedia tu maksudnya sulfat. Pakai baju cantik tu awak tulis PBC. Pakai baju cantik. Kalau, kalau tu awak tulis kat sini maksudnya klorida. Pah. PAH. Nak kahwin. Nak tu awak tulis kat sini, nak. Kahwin tu maksudnya karbonat. Okey. Kemudian kita tengok apa maksud PBC ni. P untuk plumbum, B untuk barium, C untuk kalsium. Oleh kerana dia berada dalam bulatan sulfat, bermaksud ini adalah plumbum sulfat, barium sulfat dan juga kalsium sulfat. Okay, P ni pula maksudnya plumbum, argentum, mercury. Oleh kerana dia berada dalam bulatan klorida, ini bermaksud plumbum klorida, mercury klorida dan juga argentum klorida. Okey, kemudian apa pula maksud nak? N untuk natrium, A untuk amonium, K untuk kalium. Okey, ini adalah cara macam mana kita nak menghafal keterlarutan garam dalam air. Cuba kita buat perbandingan dengan jadual yang kita dah pelajari tadi. Baik, macam mana kita nak baca ya? Eh? Tengok ya, eh? Semua garam di dalam bulatan besar ni maksudnya garam yang larut. Semua garam di luar bulatan besar ni maksudnya garam yang tak larut. Jadi, awak tengok nitrat dulu. Semua garam nitrat larut dalam air. Tengok jadual. Semua garam nitrat larut dalam air. Tak ada satu pun garam nitrat yang tak larut dalam air. Nampak? Tak ada pun garam nitrat yang dekat luar ni. Semua garam nitrat larut dalam air. Baik. Kita tengok garam nak pula. Garam nak tu maksudnya garam natrium, garam amonium dan juga garam kalium. Semua garam nak larut dalam air. Tak ada satu pun garam nak yang tak larut dalam air. Awak tengok ni. Semua garam nak, natrium, amonium dan juga kalium larut dalam air. Tak ada yang tak larut. Awak tengok ni pula. Semua garam sulfat larut dalam air kecuali tiga yang tak larut. Iaitu plumbum sulfat, barium sulfat dan juga kalsium sulfat. Tengok, semua garam sulfat larut dalam air kecuali tiga yang tak larut, plumbum sulfat, barium sulfat dan juga kalsium sulfat. Semua garam klorida larut dalam air kecuali tiga yang tak larut, iaitu plumbum klorida, argentum klorida dan juga mercury klorida. Sama macam jadual. Semua garam klorida larut dalam air kecuali tiga yang tak larut,
plumbum klorida, argentum klorida dan juga mercury klorida. Yang ini pula, kita baca luar dulu. Semua garam karbonat tak larut dalam air, kecuali tiga sahaja yang larut, iaitu natrium karbonat, amonium karbonat dan juga kalium karbonat. Nampak? Semua garam karbonat tak larut dalam air kecuali tiga sahaja yang larut, natrium karbonat, kalium karbonat dan juga amonium karbonat. Okay, inilah cara macam mana kita nak hafal ketelarutan garam di dalam air.